Terima kasih Andreza dan juga Diana Wai. Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Ini berita gembira buat sukan angkat berat Malaysia. Atlet negara Muhammad Azni Bidin berjaya menempah slot ke Sukan Commonwealth 2022 bagi kategori 61 kg. Ia susulan kejayaannya meraih emas dalam kejohanan kelayakan Sukan Commonwealth 2022 di Tashkent, Uzbekistan semalam. Muhammad Azni, 27 tahun, muncul badan kedua layak kesukan Commonwealth 2022 selepas Muhammad Anik Kasdan yang mengungguli kategori 55 kg dengan angkatan keseluruhan 249 kg yang juga rekod baru kebangsaan. Presiden Persekutuan Angkat Berat Malaysia, Dato' Ayu Rahmat dalam satu kenyataan memaklumkan Muhammad Aznil melakukan angkatan 120 kg bagi snatch dan 153 kg bagi clean and jerk dengan keseluruhan angkatan 273 kg. Pada Sukan Commonwealth 2018 di Gold Coast, Australia menyaksikan Muhammad Aznil berjaya meraih pingat emas bagi kategori 62 kg.